Gidi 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 gidi. Coba coba makan. Ah. Jom, baru boleh mandi. Ah, tengok budak comot tu. Sarah. Tengok budak comot tu. Dia lama dia tidur tadi kan. Tu yang lepas bangun tidur lapar. Habis nasi dengan susu. Jom Sarah, kita mandi. Pukul 12 nak mandi. Suka. Sarah. Hai. Tai hidung banyak tu. Lu nak korek tak bagi. Cak. Sarah. Ya. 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 Sarah dah habis makan ya. Eh? Oh, dia habis. Dia makan ni. Habis dah dia makan ni. Dah habis. Sarah, dah Sarah. Sarah. Kasar ni Sarah ni. Sarah. Nah ni ni ni, skirt. Sarah. Orang bagi biskut, so makan biskut. Bukan makan plastik lah sayang. Nah. Sarah. Yeah. Aum. Gantan lagi boleh lepuk kan lah. Cak. Kilat lah sayang. Tolonglah jangan buat ibu geram. Ibu cakap. Sarah. Tak nak lah. Kuku tu panjang tahu tak? Kuku Sarah tu panjang tahu tak? Sakit tahu. Kuat sangat. Apa kuat sangat? Ada gigi putih Sarah. Tengok tu gigi dia. Ada gigi dia. Tu gigi. Gigi dia. Glupo ni. Alah, Sarah.
hidup. Alah, Sarah. Sarah sayang. Alah, tidurlah. Alah, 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 ngantuk ni lah. Berapa jam dah? Siap. Tidurlah anak yatim.